استغفر الله العظيم. Amboi kau, lama-lama berpeluh-peluh memuah siap. Ya lah, bukannya lelaki tulen pun. Apa bukan lelaki tulennya? Itu lelaki itu. Alah, aku peluk dia, tak ada rasa lah. Bukan soal ada rasa ke tak ada rasa ke, dia tu tetap lelaki. Bukan mahram, haram tau tak? No. Alah, tak apa dah. Amboi, bukan main mesra lagi Cik Kak ya. Memanglah lelaki lembut. Tapi bukankah dia juga lelaki? Ustaz, komen sikit. Tak maaf ganggu Ustaz. Kat sini punya Ustaz. Ustaz, sebenarnya saya ada satu soalan lagi nak tanya Ustaz ni. Ya, soalan apa Latifah? Ini soalan ni sensitif sikit. Tapi pasal wanita. Ustaz, macam ni Ustaz, nak tanya sikit. Kita ni, orang perempuan ni, kadang-kadang ada juga kawan-kawan, kadang kawan kerja, kawan dekat Facebook, kawan-kawan daripada kalangan yang lembut ni ataupun golongan maknyah ni kan Ustaz kan. Jadi nak tanya, boleh ke sebenarnya kita berkawan ataupun ada yang jenis yang jadi BFF lah, maksudnya mesra lah dengan yang golongan maknyah ni, boleh ke tak Ustaz? Maknyah ialah tiba. Pertama sekali berkenaan dengan maknyah pondan ni, sebelum saya jawab secara jelas tentang soalan ini, satu kita kena faham bahawa menjadi pondan, menjadi maknyah ni dia tegah dalam agama kita. Dan setiap orang yang telah dijadikan lelaki kena bersyukur dengan apa yang dijadikan itu. Orang yang jadi perempuan kena bersyukur kalau dia jadi perempuan. Kadang-kadang kita jadi lelaki, kita rasa seronoknya kalau boleh jadi perempuan. Itu anggapan kita. Allah Ta'ala sebut boleh jadi kamu suka sesuatu, dia tak baik untuk kamu sebenarnya. Kita rasa je elok, tapi kita tak tahu yang akan datang macam mana. Jadi kita kena bersyukur dengan apa yang ada. Sungguhnya Allah Ta'ala sudah sebut laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sungguhnya kami telah menjadikan manusia ini pada sebaik-baik kejadian. Balik pada soalan tadi Latifah ya. Kalau seorang pondan, dia kekal hukum asalnya. Kalau dia seorang lelaki, maknanya kita bermuamalah dengan dia sebagai seorang lelaki. Kekal, dia tidak berubah. Kekal sebagai lelaki. Artinya kalau seorang perempuan nak bergaul mesra dengan maknya, dengan pondan, dia ada batasan-batasan dia sebagaimana dia bergaul dengan seorang lelaki. Mesti ada adab-adabnya. Antara adab-adabnya, dia kena tunduklah pandangan. Allah Ta'ala sebut dalam Quran kan, wa kullil mu'minat yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun, sehingga akhir ayat. Maknanya katakan kepada orang mukmin perempuan ini, tundukkan pandangan, jaga kemaluan, kena jaga batasan-batasan itu. Jadi menjaga aurat, aurat pun kena jaga. Macam aurat dengan lelaki lain, kena jaga. Tak boleh dedahkan aurat, nampak rambut, maknanya nak free hair depan pondan, tak boleh. Mesti ada batasan-batasan. Dan tak boleh juga berkhalwat, duduk bersama-sama dengan pondan saja. Tak boleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun dah sebut la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'adhi mahram. Tak boleh duduk seorang, tidak boleh berkhalwat, bersunyi-sunyian seorang lelaki dengan perempuan melainkan dengan yang mahram. Artinya seorang perempuan tidaklah boleh bergaul mesra dengan seorang pondan dan tanpa mengambil kira batasan-batasan yang telah kita sebut tadi. Dia kena ambil kira batasan-batasan tersebut, bukan ertinya dia tak boleh bergaul langsung, tetapi dia mesti menjaga adab supaya keharmonian dan kerukunan hidup bermasyarakat ini terus terjaga. Begitulah Latifah ya. Ustaz, daripada kita menjaga batasan tu dapat juga mengelak pada fitnah. Betul Ustaz? Betul. Tu yang paling penting untuk semua muslimah lah. Betul Ustaz? Okey Ustaz, terima kasih banyak.